Wei, apa spot? Apa spot? Betul lah ni. Apa spot? Eh, tu lagi kunci mana kunci? Tak, belum tahu. Menerusi aduan orang awam serta risikan selama 3 minggu, Jabatan Imigresi Malaysia menggerakkan satu operasi khas sekitar Pekan Batu 4 Klang bagi membanteras isu lambakan pendatang asing tanpa izin atau parti di kawasan berkenaan. Tunggu signal daripada pointer. Bila pointer keluar, kalau untuk signal operasi, pointer akan tepuk canvas. Bila tepuk canvas, ada signal untuk korang keluar. Keluar tu maksudnya tindakan pantas. Dalam operasi terbabit, 3 buah lori kargo muatan 1 tan digunakan pihak imigresen untuk membawa pegawai dan anggota serbuan memasuki lokasi sasaran tanpa dikesan. Selepas perjalanan yang mengambil masa hampir 1 jam 20 minit, lokasi sasaran yang terletak kira-kira 55 km dari Kompleks Kementerian Dalam Negeri Malaysia Putrajaya digempur pihak berkuasa tepat pada jam 12.15 minit malam. Ketika serbuan, rata-rata parti berusia lingkungan 19 hingga 49 tahun dikesan sedang berehat dan tidur di kediaman masing-masing. Namun, terdapat juga beberapa individu warga asing yang dikesan cuba meloloskan diri sejurus menyedari kehadiran pihak berkuasa. Wei, ikut tepi, ha? Gitu jangan pijak, gitu bodoh. Itu sudah bocor kau ni pun. Jangan ikut situ. Bocor bawah. Itu sudah pecah. Sini tangan. Bapa kau ni pun. Wayuran. Wayuran. Dia boleh pijak itu. Wayar pasport. Wayar pasport. Ha, pasport. Betul lah ni. Pasport. Ya, pasport. Selain melanggar Seksyen 6(1)C Akta Imigresen 1999 Palang 63 kerana menggunakan dokumen perjalanan yang tidak sah, gadis warga asing ini turut dikesan menetap di negara ini sejak 2 tahun lalu bersama keluarganya. Malah, parti berusia 19 tahun ini dipercayai bekerja di sebuah restoran sekitar Klang tanpa sebarang permit kerja yang sah. Hasil serbuan seramai 98 pegawai serta anggota Jabatan Imigresen Malaysia ke atas 12 buah rumah teres mendapati rata-rata didiami hampir 8 hingga 15 orang penghuni warga asing. Dalam pada itu, golongan parti ini dipercayai menyewa unit rumah teres berkenaan dengan kadar sewaan mencecah RM800 sebulan. Pemeriksaan yang dijalankan terhadap warga asing yang ditahan dalam operasi ini mendapati segelintir daripada mereka dipercayai menggunakan dokumen yang diragui ekoran tidak mempunyai cop yang sah daripada pihak Jabatan Imigresen Malaysia.
Semua tanda cap kita immigration punya. Kalau masuk, aku saya immigration lah. Bukan, itu kata mana? Itu kan tujuh masuk, masuk kecoh, kena ada cap dalam pasport. Ya, ini kata tengok kau tahu apa salah. Yalah, itu kata, itu bohong, itu recap, itu permit saja. Ya, lepas. Itu bos tanya, dalam ini pasport, kenapa tak ada cap? Segera tutup, sudah tutup, tak boleh. Masam lah itu. Kamu hidup kan? Hidup. Kalau cuma masuk, padu ni mesti cuma. Kalau betul cari kodi mesti ada rasman. Masuk ke dalam haram lah. Myanmar punya itu immigration punya kasih itu kata ada. Ini pasport fikir di Myanmar. Ya. Tapi masuk Malaysia tak ada pasport, tak ada cuma Malaysia mana? Alasan demi alasan diberikan, namun persoalan mengenai ketiadaan cop rasmi Jabatan Imigresen Malaysia di dalam dokumen perjalanan milik segelintir parti itu akhirnya terjawab. Masuk lalu mana? Masuk dulu, masuk dari mana? Sudah berapa lama duduk sini? Sudah cakap Melayu? Ini 6 tahun. Oh, yo. Ini jalan ikut hutan ya? Ha? Jalan ikut hutan ya? Ya. Ya. Golong lah, sungai. Lalu sungai ke? Lalu Perlis ke? Lalu Kelantan? Itu Thailand masuk lah. Thailand masuk. Lalu sungai? Ya, lalu sungai. Lalu sungai lah. Sungai Golok lah. Hasil soal siasat ke atas wanita warga asing berusia 39 tahun terbabit. Majoriti parti yang menghuni rumah berkenaan dipercayai bekerja dalam sektor perkhidmatan. Susulan penemuan beberapa keping pasport milik warga asing yang diragui keasliannya, siasatan lebih terperinci akan dijalankan pihak imigresen bagi mengesan sebarang unsur campur tangan pihak sindiket dalam kegiatan membawa masuk parti ke dalam negara secara haram. Menurut Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Imigresen Malaysia, Jafri Embok Taha, majoriti parti yang diperiksa disyaki gagal mematuhi syarat PAS yang ditetapkan serta tidak memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Hasil daripada laporan penduduk tempatan yang kita terima yang maklumkan bahawa terdapatnya parti yang berada atau tinggal di kawasan ini, dan hasil daripada itu pihak JIM telah memeriksa sebanyak 12 buah rumah dan daripada 12 rumah itu kita telah menahan seramai 151 orang warga negara asing. Kesemua parti ini ditahan kerana mereka tidak mempunyai dokumen untuk berada di negara ini, dan ada mereka mempunyai pasport tapi tidak melalui pintu yang sah sebab tidak ada cop imigresen di situ. Kita menganggap mereka melakukan kesalahan di bawah Seksyen 61C, maknanya tidak ada dokumen lah. Dia masuk secara tidak sah lah. Kesemua 151 pendatang asing tanpa izin yang ditahan dibawa ke depo tahanan imigresen Macap Umbo untuk siasatan lanjut mengikut Akta Imigresen 1999 Palang 63. Operasi tamat jam 3 pagi. Laporan Ainul Abdul Rauf 999.